Rusia, Amerika Syarikat, China, India, Israel, Perancis, Korea Utara, Pakistan, dan Britain. 9 negara yang saya sebut ini adalah negara yang mempunyai senjata nuklear. Senjata nuklear adalah satu senjata peperangan yang sangat digeruni. Pertama sekali digunakan pada tahun 1945 oleh Amerika Syarikat menyerang Jepun di Hiroshima dan Nagasaki. Bayangkan, tanpa mengorbankan nyawa jutaan askar, Amerika berjaya menghancurkan Jepun dengan 2 butir bom nuklear sahaja. Jadi hari ini kita akan melihat 5 negara yang mempunyai peluru nuklear terbanyak di dunia. 5. Great Britain. Britain mempunyai 216 jumlah senjata nuklear. 120 bersedia untuk digunakan pada bila-bila masa. Senjata nuklear Britain dibina pada tahun 1952. Britain adalah negara ketiga yang mempunyai nuklear selepas Amerika Syarikat dan Rusia. Ini dilakukan untuk memperkuatkan lagi ketenteraan Britain kerana mereka sering terlibat di dalam peperangan, termasuk di Peperangan Dunia Pertama dan Perang Dunia Kedua. 4. China. Jumlah sebenar senjata nuklear di China adalah rahsia dan tidak diketahui, tetapi satu laporan daripada Persatuan Saintis Amerika melaporkan yang China mempunyai 260 peluru bom nuklear. Ada setengah yang berpendapat senjata nuklear di China adalah lebih banyak daripada itu. Pada tahun 1954, senjata nuklear di China diusahakan oleh Mao Zedong, iaitu pengerusi Parti Republik China. Rusia yang juga Pakatan China membantu mereka untuk menghasilkan teknologi nuklear. Tetapi kerjasama di antara dua negara ini diberhentikan pada tahun 1986. 3. Perancis. Bermula dari tahun 1960 sehingga hari ini, Perancis mempunyai 300 peluru bom nuklear dan mereka mempunyai 280 peluru nuklear yang boleh digunakan pada bila-bila masa sahaja. Perancis mendapat nuklear kerana mereka menjadi salah satu negara pakatan yang menyertai Perang Dunia Kedua. Apa yang menarik, mereka menghasilkan nuklear tanpa bantuan daripada negara luar sebelum mendapat bantuan teknologi nuklear daripada Amerika Syarikat bermula pada tahun 1970. Mendapat tempat ketiga di dalam senarai ini. 2. Amerika Syarikat. Negara ini adalah negara pertama sekali yang menggunakan senjata ini ketika Perang Dunia Kedua. Mereka menundukkan Pakatan Jerman dan Jepun dengan menghancurkan Hiroshima dan Nagasaki yang mengorbankan lebih 250,000 orang. Amerika Syarikat mempunyai 6,970 senjata nuklear dan nuklear aktif yang boleh digunakan pada bila-bila masa sahaja ialah 1,750. 1. Rusia. Negara yang mempunyai paling banyak peluru nuklear adalah Rusia, sebuah negara yang mempunyai kekuatan ketenteraan antara yang terkuat di dunia. Setelah melihat kesan nuklear pertama digunakan pada Perang Dunia Kedua oleh Amerika Syarikat, kerajaan Rusia tekad untuk memiliki senjata yang sama. Bermula dari tahun 1949, kini jumlah nuklear negara Rusia adalah sebanyak 7,300. Manakala nuklear aktif yang boleh digunakan pada bila-bila masa sahaja adalah 1,750. Itu dia 5 negara yang mempunyai senjata nuklear terbanyak di dunia. Terima kasih kerana menonton. Pastikan anda like dan share jika anda rasa video ini bermanfaat. Pastikan anda like laman sosial kami dan subscribe ke saluran ini. Tekan ikon lonceng di sebelah butang subscribe untuk mendapatkan message setiap kali kami memuat naik video di saluran ini. Sejumpa malam ini untuk kisah seram, Kopi Kopi Go, menarik setiap hari.